السلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما تقبلنا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل حزنا إذا شئت سهلا. اللهم رب يسر ولا تعسر، وتمم بالخير. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان، وبلغنا رمضان. يا الله يا تuhan kami، Engkau kurniakanlah kepada kami keberkatan keberadaan kami di dalam bulan Rejab ini. Begitu juga Engkau kurniakan keberkatan kepada kami di dalam bulan Syaban. Kurniakanlah kepada kami kesihatan. Kurniakanlah kepada kami kekuatan. Izinkan kami sehingga kami dapat bertemu dengan bulan Ramadan. InsyaAllah tuan-tuan muslimin muslimat, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Alhamdulillah, tamu-tamunya marilah sama-sama kita merafakkan, memanjatkan setinggi-tinggi rasa syukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala di atas segala limpah kurnia Allah taala ke atas kita. Alhamdulillah pada malam ini masih lagi kita dikurniakan Allah Subhanahu wa taala keizinan untuk kita terus datang mengunjungi rumah Allah Subhanahu wa taala. InsyaAllah tuan-tuan muslimin muslimat, hadirin dan hadirat sekalian, malam ni bawa dua kitab ni tapi tak nak guna, tak nak guna buku tepi ni. Jadi malam ni ustaz nak mengambil satu sepotong ayat daripada firman Allah Subhanahu wa taala. Okey, ha, ni kena apa ni, kita ni kena memahami betul-betul makna daripada firman Allah taala ni. Malam ni kuliah special sikit. Special sikit sebab semua orang seronok rasa ni. Satu memang tak guna kitab. Satu lagi special, sebab satu nak dengar nak sebut ni. Kalau tuan-tuan baca Quran, tuan-tuan akan terjumpa sepotong ayat. Tak panjang ayat dia, pendek. Allah Ta'ala kata, warattilil Qur'ana tartila. Ok,
Okey, ha, tu special kuliah maghrib kita malam ni, rasa jarang-jarang buat. Ada. Baik. Apa yang disebut oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam Al-Quran, ayat yang ustaz baca tadi itu, Allah Taala kata, bacalah Al-Quran itu dengan tartil. Warattilil Quran. Bacalah Al-Quran dengan tartil. Tuan-tuan, situlah ustaz nak suruh tuan-tuan faham apa yang disebut oleh Allah Subhanahu Wa Taala pada perkataan tartil. Okey. Maka dalam perkataan tartil ini disebut oleh baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iaitu Nabi kata menterjemahkan perkataan tartil ini dengan at-tajwidul huruf wa ma'rifatil wuquf. Okey. Jadi ustaz sebenarnya malam ni nak sentuh berkaitan dengan bacaan qauli kita. Qauli, bacaan-bacaan dalam sembahyang kita. Rasanya tak dan malam ni kok. Tak dan. Tengoklah mana dan, tuan-tuan ambillah ilmu ni, tuan-tuan cuba. Cuba. Baik tuan-tuan. Iaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut at-tajwidul huruf, bacalah Al-Quran itu dengan tajwid. Tajwid. Apa makna tajwid? Bacaan yang betul mengikut hukum. Sebab Quran ni tuan-tuan tak boleh baca ikut dan, tak boleh. Tuan-tuan tak boleh baca Quran ni macam tuan-tuan baca surah khabar. Tuan-tuan baca Quran tuan macam tuan-tuan baca majalah. Tuan-tuan tak boleh baca Quran gitu. Quran bukan majalah. Quran bukan surah khabar. Dia bukan cerita biasa. Dia cerita luar biasa. Ya tuan-tuan. Oleh kerana itu, kalau kita melihat, okey, dalam rukun qauli kita ni, kita ada rukun qauli, rukun fi'li dan qalbi. Malam ni nak sentuh qauli. InsyaAllah keizinan akan datang kalau Allah Ta'ala beri pula rezeki macam ni. Nah, kita sentuh rukun lain pula. Qauli ni tuan-tuan, salah satunya dalam bab rukun qauli ni, yang pertama dia apa? Apa yang pertama dia? Ha. Dalam bab rukun qauli, macam mana kita sembahyang? Hak pertama sekali apa dia? Ha. Yang pertamanya dia melibatkan takbir. Dah tuan sebut betul-betul eh? Ustaz nak sebut rentetan daripada kuliah subuh pagi tadi. Ada sebut ke sikit? Him dia ada bagi dah. Ha, ni kebetulan ada rezeki jumpa malam ni pula ni. Ah ha, sambung. Tak? Tak. Tuan-tuan sebut biar betul. Sebab tu Nabi kata at-tajwidul huruf, menyebut huruf dengan betul. Wa ma'rifatil wuquf, melibatkan makhraj-makhraj dan sifat-sifat. Quran tuan-tuan tak disebut sebarangan. Huruf Quran ni huruf Arab tuan-tuan. Tuan-tuan jangan melayukan huruf Arab ni. Sebab kita dengar ramai sangat hodok baca ni ikut Melayu. Mentang-mentang dia bangsa Melayu, ustaz pun orang Melayu juga. Jangan terpengaruh dengan Melayu kita ni. Quran ana Arabiyah. Quran ni bahasa Arab. Diturun pula kepada bangsa Arab. Tuan-tuan nak baca, tuan-tuan duduklah negara mana pun, tuan-tuan orang kata apa ni, lorak mana-mana pun, tuan-tuan kena baca mengikut lorak bil lughatil arabiyyah, la bil lughatil malayuwiyyah. Hari ni duk baca bil lughatil malayuwiyyah sebab dia Melayu. Tolong baca tuan-tuan, cuba belajar sebut huruf dengan bil lughatil arabiyyah, dengan bahasa Arab. Nah, yang pertama imam sebut tadi, kalau kita tengok rukun qauli tadi tuan-tuan, iaitu takbir. Bukan takbir, takbir gitu. Ni sebut salah dah. Takbir, takbir, takbir. Boleh.
Dengar pun tergelak hati ni sebut takbir. Tak ada gerung langsung. Padahal dia mentauhidkan Allah takbir tu. Takbir. Orang tak rasa benda takbir. Sebab dia sebut bukan dengan roh kefahaman, tidak. Dia sebut sebab dia tahu dan dia ikut orang. Sebab tu kita takbir tak sampai di hati. Termasuk dah dalam takbiratul ihram, takbir disebut. Takbiratul ihram. Kita dah faham kenapa? Ani tak nak tegur diri sendirilah. Nak tegur diri sendiri ni hak dhaif ni. Hak dhaif ni, hak jahil ni nak tegur ni. Tak, supaya tuan-tuan pun ambil ibrah juga. Ha, ustaz jangan baca gitu ustaz. Jangan baca gitu ustaz ni. Tak, nak ajar tuan-tuan. Sebut pun biar betul takbiratul ihram. Tak? Yang pertama. Baik, takbiratul ihram tuan-tuan, bila tuan-tuan sebut takbiratul ihram selepas mana tuan-tuan niat tu, niat dah. Tak kira niat solat apa, tuan-tuan niatlah. Angkat takbiratul ihram. Tak? Kira angkat takbiratul ihram. Baik, angkat takbir dengan lafaz. Sebut lafaz dia tak? Baik tuan-tuan, dalam Quran ni kalau kita tengok lafaz takbir tu bermula daripada dengan hamzah. Betul? Hamzah tu huruf apa? Ha. Tuan-tuan cek tak? Tuan-tuan semak tak sebelum tuan-tuan angkat takbir? Ataupun sebelum tuan-tuan bertakbir? Tuan-tuan semak tak? Ha, sebab tu kita buat ibadat. Ibadat bukan dengan kefahaman. Kita buat ibadat dengan tiru orang. Itu lemah kita. Sebab tu kita rasa tak sedap apa. Aku semayang rasa pelik je. Ha. Tak sapa di hati tu. Ada. Ha, baik. Okey, baik. Dimula dengan hamzah. Okey, hamzah. Alif tak dikira. Sebab alif waw ya dimerupakan huruf jauf. Dimerupakan huruf jauf, al-jauf. Ada. Ha. Baik. Dikira makhraj itu daripada tuan-tuan tanyalah mana-mana ulama Quran. Tak, tidak dapat nak menetapkan dalam rongga al-jauf itu huruf. Okey, nak menetapkan. Yang boleh ditetapkan ialah hamzah. Hamzah, bukan hamzah. Ada. Amat nak sebut hamzah, hamzah. Hamzah mana? Duk lorong 2 seterus 3 tu. Ah tu hamzah betul lah tu. Tak? Nama dia hamzah. Ni bukan masalah sebutan orang luar, orang dalam. Tidak ni. Hamzah. Hamim zai tar tak marbutah. Hamim zai tak marbutah. Hamzah. Bukan hamzah. Hamzah begitu. Ha, sebut biar molek. Okey, baik. Tak tuan? Malah nak coteng whiteboard tu. Nampak masa formal sangat. Tak? Tak payah. Cakap mulut gini senang. Ha, tak? Tuan-tuan tengok eh. Mengikut Quran bin Rasam Usmaniyah. Tuan-tuan guna Quran sekarang tu Quran Rasam Usmani. Cetakan Usmani. Dia tak guna Quranul Majid, Quran Imla'i. Tuan-tuan tahu tak? Tuan-tuan dah tak dengar Quran Imla'i Nul Majid? Dah tak? Ha, dulu Quran dulu yang tulisan di khak tu tebal-tebal tu. Dulu Quran dulu. Tak? Ha, Quran sekarang tuan-tuan tengok cantik dah sekarang. Sebab ada beberapa tanda yang dihazaf, yang dibuang. Sebab boleh mengelirukan antaranya. Okey. Maka Rasam Usmani, hamzah diguna pakai. Tuan-tuan letak baris. Sebab tu Quran tuan-tuan, bila tuan-tuan baca Quran, tuan-tuan baca, boleh baca Quran tak? Tuan-tuan boleh baca Quran tak? Sebab apa tuan-tuan boleh baca Quran? Ya? Ha. Sebab ada baris. Kalau tuan-tuan baca kitab hikam, tuan-tuan baca kitab lama, kitab hikam, ada, atau kitab-kitab kuning yang lain, kitab turak yang lain, tuan-tuan baca, pakai juling mata tu. Pakai tak butir dah keluar. Tak tahu nak sebut apa. Sebab tak ada baris. Tak? Yang meletak baris Al-Quran ini siapa tuan-tuan? Dulu Quran ada baris tak dulu? Wahyu Allah Ta'ala turun kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada baris tak? Dan datang dari mana baris tu? Siapa pandai-pandai letak baris?
Siapa tuan-tuan guna pakai sekarang? Tuan-tuan kena tahu baca Quran ni. Yang mengikut dan baca Quran tu. Ada? Ah, dia ada ilmu. Tak. Yang membariskan Al-Quran ni namanya Abu Aswad Ad-Duali nama dia. Tuan-tuan kenal siapa dia tu? Abu Aswad Ad-Duali nama dia. Inilah orang yang membaris Quran bersam Utsmaniyah supaya kita ni mudah baca. Salah satulah mudah dibaca. Baik tuan-tuan, bila Abu Aswad Ad-Duali ni membariskan huruf-huruf Quran dengan baris, dah dengan letak bagi atas, bagi bawah, bagi depan, tuan-tuan belajar resam, tuan-tuan tahulah. Tak, dengan belajar resam. Ada. Baik tuan-tuan. Hamzah ni tuan-tuan, ni boleh nak baca takbir, Fatihah tak dah rasa dah. Pandai sebut takbir saja, nak syarah saja pun panjang dia tu. Anda, Hamzah ni tuan-tuan, tuan-tuan letak atas, letak bagi Fatihah. Dia panggil atas Fatihah. Tuan-tuan sebut bagi atas. Cuba sebut aja disebut dalam bahasa Arab. Kita belajar sebut bahasa Arab. Fatihah, dhamma, kasrah. Fathatan, dhammatan, kasratan. Kenapa ilir tu belajar gitu? Tahu dah ilir? Cikgu tahu lah. kenapa lain tu belajar gitu? Tak main nak bahasa Melayu so emoh. Bagi atas, bawah, depan, dua depan. Oh, waktu. Itu baca jadi gitu. Nah, baik. Hamzah. Hamzah, dia bagi fathah. Dia bunyi apa? Sebutan Arab, tuan-tuan, dia ada sedikit ikhtilal. Dia sedikit ada condong. Arabi disebut bukan tegak macam Melayu. Bukan Melayu. Tak? Arabi disebut dengan sedikit condong. Bunyi Arab dibunyi condong. Dia bukan dibunyi tegak. Bukan macam bahasa Melayu kita. Tegak, sebutir-sebutir. Tak. Dia memang sebutir juga. Tetapi dia bunyi condong sedikit. Dia tidak bunyi menegak begini. Tuan-tuan faham tak ni? Condong macam mana, menegak macam mana? Tuan-tuan? Assalamualaikum. Oh, ada. Senyap je, ingat tak ada orang. Ada. Sebutan Hamzah, alif, alif. Bukan main alih-alih gitu. Alih-alih ni boleh. Alih di tempat tu, alih dipanggil. Ada. Alif. Alif lam fa, alif. Alif. Alif Hamzah bagi bagi fathah. Dia jadi apa? Dia akan bunyi bukan A. Dia tak bunyi A. Itu bunyi Melayuiyah tu tuan-tuan. Dia bunyi A. Tuan-tuan dengar baik-baik ustaz sebut eh. Dengar betul-betul ni. A. A. Sama tak? Sama. Cuba belajar bil lughatil arabiyah sebut Quran ni. Angkat takbir disebut bunyi apa? Alif di atas dibunyi apa? A. Bila kita angkat takbir, samalah bunyi tu. Kenapa jadi lain? Itu soalnya. Kenapa bila kita buat, kita amal, dah tukar bunyi dia? Mana ada tuan-tuan belajar Quran alif di atas, alif di atas bunyi A, alif di bawah bunyi I, alif baris di depan bunyi U. Tiba-tiba tuan-tuan angkat takbir bunyi O. Ni kenapa apa hal ni? Apa masalah sebenarnya ni? Tolonglah, tolong. Rasa, aduh, tahu. Tak rasa lazat lah. Tak rasa lazat. Ustaz nak ajak tuan-tuan biar buat ibadat, biar rasa lazat. Kita baca Quran ni biar tenang gitu. Nah, jangan tu gopoh gapah jangan. Kita tenang, kita pelihara makhraj, makhraj huruf dan sifat. Jaga-jaga satu-satu-satu. Tambah-tambah pula Fatihah, rukun solat tu. Ni tak dah sebut lah ni rasanya ni. Dah. Atau tanya ustaz lain pula lah. Mana? Tanya ustaz lain pula. Sebutan dia, angkat takbir tuan-tuan. Dah. Angkat takbir. Allah. Allah. Bukannya oh. Berlambak duk sebut oh tu kenapa? Dah memang dah kena penyakit minum TO ke apa? Memang sarapan pagi sarapan tu memang favorite TO ke jenis-jenis O ke Milo O, TO, Kopi O.
Kalau begitu, stop. Jangan minum air itu. Ambil kau. Sebab dia boleh mempengaruhi sebutan tuan-tuan. Setuju? Setuju tidak? Tak setuju. Apa kena mengenai air pula je? Yang masalahnya bukan air. Kau yang masalah. Tak salah ke masalah, nak masalah ke air. T.O. My T.O. Kopi O. Milo O. Dari minum start, nanti berubah sebutan. Itu sesat tu. Itu pahaman yang sesat. Adallu wa adallu. Sesat menyesatkan orang. Minumlah, tak ada masalah. Nak O ke, tak ada gula ke, apa ke. Ikut pandang kau. Asalkan sebutan dia tidak berubah. Tidak berubah. Bunyi dia A. Tuan-tuan kat takbir A. Kenapa kat takbir bunyi O? Tuan-tuan sembahyang isyak nanti cuba dengar orang sebelah. Kalau bunyi O. Eh, tadi ustaz kata dah tadi kan? Kau tak faham ke apa? Ustaz dah beritahu dah. Buat lagi. Betul tak ni? Ustaz sebut ni betul tak? Tuan-tuan, tuan-tuan guru, para ulama, kalau ustaz salah tolong tegur. Ustaz tak pandang. Para ulama tolong tegur kalau ustaz salah. Ustaz dhaif je. Dah, ilmu tak tinggi mana pun sikit je. Dah. Ha, kalau siapa-siapa hak tak setuju tu, dah. Ha, angkat tangan. Angkat tangan, terus tanya. Ustaz tak ada masalah. Tanya tak apa, ustaz tak malu pun. Ha, tak boleh jawab pun ustaz serendah, minta maaf. Sebab ustaz kata dah tadi, ustaz orang lemah. Kita bukan ahlul Quran. Ah, ha? Tak? Ah, ha. Ha. Cara mengangkat takbir tuan-tuan lelaki lah, perempuan tak nampak. Takkan nak pusing kepala ke belakang, nak tengok perempuan angkat takbir macam mana? Eh, kena belajar dulu lah. Duduk dalam takbir tu, pandai-pandai kau belajar sendirilah. Orang perempuan kan mana? Sama orang lelaki juga angkat macam ni juga ke? Dah tanggungjawab siapa? Tanggungjawab suami kau lah. Ni, kita ajar suami, balik nanti ajarlah isteri. Angkat takbir, macam-macam jenis takbir. Kedudukan tangan takbir, sebab tu Nabi kata sallu kama raaitumuni usalli, tuan-tuan. Sallu kama raaitumuni, sembahyanglah kamu seperti mana kamu melihat aku sembahyang. Macam mana Nabi sembahyang? Macam mana Nabi angkat takbir? Tuan-tuan dan tak? Pernah tengok Nabi angkat takbir tak? Nabi, oh patut pun salah. Patut pun salah. Ha, tak apalah. Nak? Salah, belajar. Nak belajar, malam ni nak ajar ni. Orang lelaki, orang lelaki. Nak? Angkat takbir macam mana? Nak? Angkat takbir ginilah. Gini, gini, tau gini. Ni apa benda jenis ni? Tak tahu dia belajar Nabi mana, tak tahu ni. Kalau kau kepala tak tak gatal pun garu juga. Garu juga. Tak gatal pun garu juga. Ha dah. Angkat takbir. Ni, ni paras cuping. Paras cuping. Bukan cuping di Kedah tu. Tu cuping tu nama dia. Nama kampung di Kedah tu cuping. Cuping. Ni paras, paras. Faham tak paras? Tangan ni semua mengadap ke arah kiblat tuan-tuan. Ni, bukan ditegak begini. Tuan-tuan nampak dia tegak gini ni. Melengkung, saya siap melengkung lah. Ni. Ha. Dah macam nak bersilat aku tengok. Ha, macam-macam keluar. Tak? Angkat. Ha. Tangan jari ni tak payah tegak macam ni. Dia, orang kata apa? Bentuk apa ni? Bentuk apa macam ni? Ni bentuk macam ni. Ha, dia agak melengkung sikit. Tapi melengkung ke depan, bukan melengkung macam ni. Dia melengkung macam ni. Semua jari ni mengarah kiblat semua. Allahu Akbar. Kita sebut tu dengan roh dah. Sebab tu bila kita takbir, ni bunyi tu lain macam tau. Tak sama orang takbir yang tidak ada kefahaman. Tak sama. Kenapa orang tu jadi, orang tu baca sedap, orang tu jadi imam sedap? Kenapa kita baca tak sedap? Kenapa kita jadi imam tak sedap? Ada benda masalah. Patutnya masalah perlu ni, masalah ni perlu kita sedar. Muhasabah. Tak? Dan pergi belajar menghadap guru talaqqi dan musyafahah dengan guru yang muktabar. Okay. Allah. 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 Tuan-tuan, saya tengok ada apa. Satu adalah dalam samsiah situ.
Betul tak? Ada lam samsah tu. Pada lam yang tengah tu lafzul jalalah ada mad asli situ. Dan ada syaddah situ. Betul? Betul tak ni? Pada kalimah Allah tu. Betul tak tahu? Betul tak ni? Tak. Mentang-mentang ustaz semua betul. Jangan. Cek dulu tengok Quran tu. Tak? Haa. Jadi tuan-tuan sebut, itu kalimah Allah. Okey? Maka pada lam, pada lam Allah, lam yang kedua pada lam jalalah dipanggil. Itulah yang agung disebut. Lam agung tu, lam jalalah tu, ilang yang tengah tu. Sebatang tengah, bukan lam yang pertama tu. Itu alif lam. Ta'rif. Termasuk alilam samsiah. Sebab apa? Selepas alilam samsiah, ada syaddah. Macam mana tuan-tuan nak kenal alilam samsiah? Tuan-tuan tengok dalam Quran lain kali, jumpa alilam samsiah. Jumpa alif lam, minta maaf. Jumpa alif lam. Tuan-tuan tengok di mana-mana sahaja dalam Quran, duduk di kalimah mana, perkataan mana, di depan ayat, tengah ayat, akhir ayat, syarat dia mesti ada alif lam. Memang confirm dia termasuk alif lam ta'rif. Tajwid ni tuan-tuan, kacang dia. Memang kacang dia. Ambil gigi, ambil gigi. Tapi kena belajar betul lah. Biar faham betul-betul lah. Lam yang kedua, ustaz kata tadi, di lafzul jalalah. Lam yang dibaca dengan tarliz. Tuan-tuan tahu? Tuan dengar ada perkataan tarliz. Habis tu tuan-tuan baca sebut macam mana? Tuan-tuan kena tahu satu-satu tu. Nak sebut tu. Lam tarliz. Ku apa tadi? Ustaz jang putus tadi ni. Ada jang tangan ni. Putus tak nampak. Tolong kabur lah. Kalau suruh berhenti buat gini. Tak, kalau nak suruh berhenti lah. Kalau tuan-tuan tak buat gini. Aku tajuk sampai subuh esok. Subuh tu pergi bersurah tu pulak kuliah subuh pulak. Tak, buat gini buat tak ada jang sungguh ni. Kabur sungguh. Tak, baik. Jadi tuan-tuan sebut lam tarliz ni tuan-tuan. Lam yang dibaca dengan setebal-tebal tahlis. Kalau tuan-tuan baca tajwid, belajar tajwid, tuan-tuan akan jumpa satu hukum yang melibatkan hukum ra. Bukan ra, ra ejaan dia ra alif hamzah. Ra bil lughatil arabiyah disebut ra bukan ra. Jangan. Mana? Ha, kita boleh baca satu-satu tahu ni. Ni tak betul, ni tak betul, ni tak betul. Dalam Fatihah saja tu dalam Fatihah ada dekat 20 lebih kesalahan yang tuan-tuan kalau tak sedar salah. 20 tempat dalam Fatihah, 22 24 macam tu. Silap sebut salah, batal sembahyang. Nah. Jadi lam taghlis tuan-tuan tebalkan lam. Kalau tuan-tuan belajar saya sebut tadi ra, ra kalau di bahagian atas dipanggil ra tafkhim. Ra tafkhim. Bahagian bawah ra tarkik. Kalau bahagian bawah, ra bahagian bawah ra tarkik. Ra bagi atas dengan ra bagi depan dipanggil ra tafkhim. Dalam bab lafzul jalalah, tuan-tuan tak boleh guna lam jalalah tu disebut dengan lam tafkhim. Ni? Ha. Ada juga orang sebut lam tafkhim pada kalimah Allah. Tetapi ustaz lebih suka sebut pandangan, pendapat ustaz. Pendapat, tuan-tuan kena faham. Pendapat. Lebih suka disebut lam pada kalimah Allah yang tengah tu dengan lam taghlis. Kenapa? Apa beza dia? Makna dia tak sama. Dia tebal juga. Tetapi betul-betul tebal. Kalau nak tebal rok, tuan-tuan sebut rok. Bukan ra, ra, ra. Rok. Dia sebut. Jadi tuan-tuan, nak bezakan ra tafkhim itu lam taghlis. Sebab apa lam taghlis? Sebab lam ini berada dalam kalimah Allah. Kalimah yang memperagung mentazimkan Allah. Ini sebut tu. Tuan-tuan kena sebut bila akak takbir tu Allah tu biar betul-betul bulat bunyi tahu. Bunyi biar bulat. Allah. Allah lam tu juga ustaz sebut tadi berlaku mat. Lam mat asli ya dari situ tu. Birsam Usmaniyah, tak. Alif lam jalalah tu, tak. Dia ada sabdu saja. Kadang-kadang dia letak bagi panjang gitu. Macam-macam lah cetakan. Tak, dulu dia ada kalimah Allah alif lam lam ha, ada hamzah, ada mat kecil tu kan. Ha. Sekarang dah tak ada.
ada ke tak ada khusus untuk nama dak dipanggil Sultanul Asma. Sultanul Asma lafaz bagi nama Allah Taala. Ha, raja segala nama Allah. Oleh kerana dia raja, dia raja, maka hak bawah tak boleh lawang dia. Maka taghlis dia lebih tebal daripada tafkhim. Allah mesti sebut Allah. Mesti sebut Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar habis. Ha, tu sebut Allah. Kalau takbir pun baru orang semangat. Allahu Akbar. Ha, lain bunyi dia tu. Nah. Ha, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hantu pun tak lari. Main takbir gitu, atu jumpa atu tengok jalan, atu duduk lari. Nah, ha, atu pula sebut, bang, salah tu. Atu pula sebut, bang, salah tu, bang. Ha, kalau atu tegur gitu, baik mu lari lah. Baik mu je lari lah. Nah, kita tak kebenak suruh atu lari. Atu tegur kita. Atu pula betul. Sudah, jahannam habis kita. Ha, Allahu ada mat. Allah ada mat situ. Allah dia ada mat. Tuan-tuan tak boleh, kalau dibuang mat, dia akan jadi Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ada mat. Allahu. Faham tak tu? Ha, sekejap lagi buat nak semayang syak sekejap lagi. Ha, buat dah. Tak? Ha, hari ni nak jadi makmum je. Boleh? Ha. Tapi tepi ustaz tu kosong lah kot. Semua lari duduk belakang belaka. Jangan rapatkan soft. Takut apa ustaz? Ustaz macam haji kau. Takut apa? Ustaz macam haji kau. Bukan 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 golongan malaikat, golongan nabi siapa ni. Tak. Ha, sama dengan kau haji je ustaz ni pun. Tak. Ha, je. Baik. Allahu akbar. Allahu akbar. Ba. Allahu akbar. Ha. Allahu akbar. Allahu akbar. Tu rasa nak tergolek tu rasanya. Ada. Aku nak suka ke aku nak mufarakah ni. Dengar baca pola macam punya. Ada. Ha, angkat Allahu akbar. Kemah nak bunyi. Ha. Nah, ada pula yang jenis panjang itu. Nak buat lagu sangat. Lagu pula lagu Hantama Ajallah, tahu. Tuan-tuan tahu lagu. Nak buat lagu, tak ngaji lagu nak buat lagu. Eh, lagu tak apa bang. Lagu 25% dia. Tajwid 40%. Ha. Kena fokus belaka tu. Ada? Ha, nak buat Allahu Akbar. Sudah menambah mat dalam bacaan tu. Sama ada orang azan ke, Tok Bilal ke, Pak Imam Akad Takbir ke, makmum ke, siap ke, siapa ke, jangan menambah satu hukum dalam bacaan. Hukumnya haram. Ha, apa salahnya? Allahu Akbar. Cukup. Boleh? Ustaz tak nak suruh buat ni, tak payah buat lah. Tak payahlah buat. Kalau rasa nak buat, tunggu kat pintu lepas isyak. Ha, lepas isyak. Dah, jawapannya kuliah bulan depan memang kosong lah orang. Dah. Memang tak ada orang datang tu. Okey, baik. Okey, tu takbiratul ihram. Ha, okay. Yang kedua, selepas takbiratul ihram dalam hukum qauli apa dia? Bacaan Fatihah. Ustaz tuan-tuan, dah. Masa berguru belajar dengan almarhum Tan Sri Datuk Seri Hasan Az-Zahri. Tutup guru tu. Ha, duduk Kuala Lumpur baru boleh mengadap dia. Duduk tengah tu tak jumpa dia. Kuala Lumpur ni, oh, memanglah tempat ilmu. Tapi tempat maksiat juga. Ilmu pun dia, maksiat pun dia, Kuala Lumpur ni. Ha, tak kisah tak? Tak, ya Allah. Kita jumpa. Ha, kita jumpa tak? Okey, baik. Jadi, okey lah. Ha, jadi, tuan-tuan, ustaz kita lelaki, tak. Ni bacaan ni. Tak. Baca basmalah pun tak betul tau. Baca basmalah pun tak betul. Baca basmalah pun tak betul tuan-tuan.
Baca basmalah pun tak betul. Macam mana tak betul? Kalau tuan-tuan tak tahulah, tuan-tuan baca macam mana? Basmalah. Tahu basmalah? Bukan baskolah. Orang sebut basmalah tu bismillah lah. Nah, ada pula baskolah ke apa? Ada baca Quran baskolah pula dah. Basmalah, isti'azah, isti'azah, ta'awuz, ta'awuz. Nak tahu kenapa tu? Mana? Okey, baik. Sebut biar betul satu-satu huruf. Okey? Ba sebut ba. Ba sebut ba. Dan tuan-tuan nak sebut huruf, tuan-tuan kena tahu mana tempat dia. Mana makharijul huruf? Mana tempat dia? Bukan main boleh baca, hafal baca, hafal baca gitu, jangan. Dia kena tahu satu-satu tu. Oh, kalau gitu payah lah nak baca ustaz. Ha, tak baru tahu. Dah selama ni orang belajar, senang. Nak jadi gini senang ke? Berpuluh tahun belajar. Pong tak betul-betul lagi. Kalau tak belajar tu, tak tahu. Mana? Ha, disebut. Ni isyak berhenti ke? Teruskan. Siapa aku apa? Ikut. Pukul 10. Boleh? Boleh tak ni? Boleh. Sekejap kita mula lari. Sekejap kita mula lari lah. Okey, baik. Bismi ba huruf syafatain. Huruf syafatain, makhraj bil makhraj syafatain. Tak, iaitu kedua bibir. Syafatan, dua bibir. Huruf ba dia akan keluar melalui dua bibir. Cara tuan-tuan kena tahu, rapatkan kedua bibir. Okey, cantumkan kedua bibir tak dengan berat. Maka dia akan keluar bismi. Tuan-tuan sebut bismi. Yang ni Tan Sri tegur. Dia marah berjela kita. Sebab apa? Bila kita baca bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sudah menghazafkan satu huruf daripada Quran. Haram minta baca Quran gitu. Sebut betul-betul lah. Bismillahirrahmanirrahim. Kan comel gitu. Ni baca bismillahirrahmanirrahim. Allah cerahnya bunyi. Cerah-cerah. Mana? Bismi. Mim. Huruf syafatain. Huruf syafatain ada empat. Fa, ba, mim dan waw. Biar ingat semua tu huruf Quran. 28 huruf. Kesemua ada 29. Okay? 28 huruf yang muktabar tuan-tuan kena letak dalam kepala ni. Nanti tuan-tuan nak baca Quran, dia datang sendiri. Tuan-tuan jangan baca dulu baru nak cari. Tuan-tuan kena ambil letak dalam kepala dulu. Biar ada dalam kepala dulu, baru tuan-tuan boleh baca dengan sedap, dengan betul. Ni tuan-tuan masa nak baca tu nak cari makhrajnya. Ha tu jangan terpleot gitu tu. Yang tu je sebut tak betul tu. Ya, bismillah mi ma fa ba mim ma. Bibi atas bertemu bawah tapi disentuh dalam keadaan ringan, bukan berat. Bersentuhan sahaja, tidak seperti ba dia agak berat. Bismillah mali maliki maliki ma. Ni maliki yaumiddin. Bergegor masjid. Mana? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah. Dengar rasa takut nak lari rasanya. Mana? Ijajul jilatil ardu jiljalaha. Wa akhrajatil ardu asqalaha. Amboi. Anak pergi mana? Tak tanya dia. Baca ya Allah. Buat lawak betul lah baca Quran gitu. Nah, ma, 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 mi, mu, ma, mi, mu. Man, min, mun, ma, mi, mu. Sebut biar betul. Ada. Jangan kelam kabut. Kita sembahyang. Relax, relax. Relax bro. Relax. Jangan kelam kabut. Nak pergi mana? Nah, apa ni? Konsentrik betul-betul. Beri konsentrasi penumpuan betul-betul bacaan. Nah, bismillah bismillah. Ya. Bismillahirrah ra ra hirrah.
Bismillahirrahmanirrahim. Rahman mana pula kau ni? Bismillahirrahmanirrahim. Huruf ha dibaca dengan pedas. Pedas. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, tak boleh baca gitu ke? Tak boleh baca tenang gitu tak boleh ke? Ha, baru kita rasa sini. Yeah? Ha, okay, baik. Huruf ha jaga. Bismillahirrahmanirrahim. Tuan-tuan sudah tukar huruf Quran, tahu? Hak pedas tukar pada hak simpul, tahu? Hukum menukar huruf hak pedas dan simpul ni haram. Sebab apa? Dia boleh menyebabkan perubahan makna ayat. Tuan-tuan baca Bismillahirrahmanirrahim. Dengar macam sedap tak? Dengar macam betul tu? Minta maaf lah. Minta maaf lah tuan-tuan. Talaki ustaz ni Kuala Lumpur tu, ada kelas ustaz tu, dia orang datang talaki 30 juzuk. Nah, sebelum talaki ustaz letak syarat dulu. Nak talaki 30 juzuk boleh. Dengan syarat tuan-tuan baca 3 muka surat tanpa melakukan 10 kesalahan besar. Lahnul jali, tidak berlaku 10 kesalahan besar dalam 3 muka surat. Kalau ada 11 ada. 10 pun tak boleh dah. 11. Maka tuan-tuan tak layak untuk masuk kelas talaki 30 juzuk Al-Quran. Tak layak tuan-tuan pergi belajar tajwid dulu. Kan senang-senang. Kita nak lepas gitu. Sorry dah nak lepas. Mana? Sorry kita nak lepas orang mudah-mudah kita tak. Lambatlah gitu ustaz belajar. Sampai mati. Tak, lambatlah ustaz habis Quran gitu. Ustaz dok pegang gitu semua. Sampai mati belajar. Tak boleh tak apa. Sampai mati. Nak suruh lepas nak tanggung dosa. Sorry lah cari tok guru lain kan. Tak nak terima gitu. Sebab kita talaki dengan tok guru kita tak begitu. Kita teruk kena. Tiba-tiba tuan-tuan kata, oh ustaz gitu pun kira. Kira kau tak kira. Kira sangat. Baik, yang kedua ku apa dah? Baik eh? Ayat pertama eh. Bismillahirrahmanirrahim. Ra takrir mesti disebut dengan sedikit getaran. Bismillahirrahmanirrahim. Him ke bawah sebab dia bagi kasrah. Ikut baca Quran ikut bagi. Nah, ikut sedap. Kita baca Quran nak ikut sedap. Sebut salah. Sedap apa? Tak sedap juga. Baik, ayat yang kedua. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah ya bunyi. Al mana? Kelang kabut betul lah baca. Lidah. Alhamdulillahi rabbi. Bukan da di du. Iyyaka na'budu, bukan iyyaka na'budu. Iyyaka na'budu pun salah. Iyyaka na'budu lagi salah. Iyyaka na'budu dalam longkang banyak. Dalam longkang banyak anak berudu tu. Iyyaka na'budu, kan na'budu. Apa yang kau baca Quran gitu? Iyyaka. Tak payahlah. Iyyaka na'budu wa iyyaka. Allah. Tak payahlah tekan-tekan begitu. Quran ni mudah je. Iyyaka na'budu, na'budu. Iyyaka na'budu, budu. Oh, kalau Fatihah tak betul dalam sembahyang tu habis sembahyang. Kesian. Sayang. Atas dasar kesian, atas dasar sayang ni nak tegur ni. Nah, alhamdulillah du alhamdulillahi lahira lahirabbil rabbil rabbil alamin. Tak boleh macam gitu. Boleh tak? Ayat kedua tak? Ayat ketiga. Allah
Ar-Rahmani. Sebut satu-satu. Ar-Rahmanir-Rahim. Tu. Ketiga dah. Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki Yaumiddin. Allah sakit hati betul orang baca gitu. Betul cikgu. Nah, merah telinga kita ni. Tang naik gitu. Dari toyol lah telinga. Toyol ni. Main baca gitu. Sebab kita tak ngaji gitu jadi gitu sampai marah. Jangan macam gitu. Tak. Ha, jadi kena betul. Semua ni nak tegur semua ni. Bukan seorang tak, semua ambil. Ha. Habis tadi Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumi, Maliki, Maliki Yau. Yau harful lin, dibaca dengan lembut. Tuan-tuan baca Maliki Yaumiddin kasar. Mana hukum harful lin? Mana dia baca lembut? Orang kata lembut dibuat keras, orang kata keras dibuat lembut. Maliki Yaumid, Maliki Yau, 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 Yaumiddin, Maliki Yaumiddin. Ha. Mudah tak? Mudah tak? Ha, lepas jadi imam. Boleh? Lepas ni tu jadi imam. Kita kena test seorang-seorang ni. Tak, bukan jadi makmum je. Mam, panggil makmum gili-gili. Nah, ha, malam ni subuh dia. Kecuali zuhur asar, imam ambil. Ha, zuhur dengan asar imam ambil. Ha, maghrib, subuh, isyak, ha, bagi ke makmum. Pilih seorang-seorang, so jadi imam. Latih. Senang nak cari pelapis. Mana? Ha. Tak ada lah orang belakang saf tu nanti. Nah, so imam panggil sauf. Sauf, jerit tu imam suruh masuk saf. Sauf. Tak ada orang nak bagi depan. Tak, takut kena tolak. Ha? Orang tolak, bahang je lah. Tak, salah orang tegur. Kalau kita tak berani. Tak. Maliki Yaumiddin. Okey, ayat tiga tak? Betul tak ayat tiga tu? Ayat empat. Iyaka na'budu. Iyaka na'budu. Iyaka na'budu. Wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ha. Senang tak? 28 tahun. Tahu. Nah, ni nak jadi macam ustaz. Macam ustaz ni baca ni, nak baca macam ustaz ni 28 tahun belajar. Kan tak? Ha, kalau tuan-tuan nak jadi macam ustaz ni, umur berapa dah? Umur tuan abang, umur berapa bang? 60. 60. 62. 52. Ha, kalau nak jadi macam ustaz ni, tambah 52 tahun lagi. Faham tak? Ha. Jadi 100 tahun lebih. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tak ada dah. Nah, Maliki Yaumiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas, ihdi, ihdi, ih. Mana makhraj ha? Ihdina, ihdina, ihdinasi. Mana sad? Ni selalu tukar. Ihdinas sira. Huruf sad jadi sin. Jaga tu. Ihdinas siratal mustaqim. Oh. Anda, dia senyum pula dia baca gitu tu. Confident dah dia. Over confident dia. Anda, dia baca tu. Ha, ihdinas si. Sad, hujung lidah. Tuan-tuan nampak sad? Nak sebut sad? Hujung lidah tuan-tuan ni, hak tajam ni. Tak, letak pada perut gigi bawah. Benda apa? Perut gigi. Oh, gigi pun ada perut. Ya. Yeah. Ni, tuan-tuan ni. Ni gigi tuan-tuan contoh. Ni ustaz buat ni. Allah. Ha, jari panjang sebelah. Payah. Contohlah. Ambil ni. Tak. Letak sini. Buat bayang ni gigi. Ha, buat kekok itu. Ha, gigi. Ambil lidah ni. Letak perut. Antara dua gigi tu. Tengah-tengah gigi. Gigi kacik bawah ni. Letak hujung lidah tu.
ihdinas sirat sebab sad di safir, sifat sad ni safir, dia ada desiran. Ihdinas sirat, ihdinas sirat, ihdinas sirat, ihdinas sirat. Lain tu. Jaga kena cermat. Ihdinas sirata, ihdinas sirata, ta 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 da ta. Tiga huruf satu makhraj. Tiga huruf satu makhraj. Ihdinas sirata tal tal mus tal musta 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 pendekar. Tahu? Oh, dia belajar Quran ke pendekar tu? Patut punya gitu. Sudah belajar dengan pendekar mustar pula dah. Nah. Tal musta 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 tani di huruf hams. Sifat dia hams. Tahu hams? Dia ada keluar angin sikit. Musta. Nampak dia bunyi. Nah, mustaqi. Ni salah ni. Imam nak jadi imam kat rumah ke, surau ke, masjid ke, cuba cek. Mustaqim. Qaf selalu bertukar dengan kaf. Mustaqim. Mudah je. Ihdinas siratal mustaqim. Outstation tu. Outstation tu. Ihdinas siratal mustaqim. Gitu. Sirat sad juga, safir juga. Sirata sirata siratal ladzina siratal ladzina zi zi zai besar ke zai kecil? Zai kecil ni buat bunyi macam lebah, tahu lebah. Kenal tak lebah? Mr. B tu. Kenal? Bunyi lebah macam mana? Oh, sebiji. Memang kalah, lebah pun lari. Dia bunyi siratal ladzi allazi allazi. Dia bukan allazi siratal lazina. Yang zai besar tu dia bukan lebah, itu tebuan. Tebuan dengan lebah boleh beza tak? Okey. Tebuan yang bunyi tu apa? Mulut dia ke? Masa dia terbang tu cikgu, yang bunyi zzz, tu bunyi apa? Mulut ke apa? Dia punya kepak sayap dia tu. Akibat dia terlalu apa ni? Kuat. Dia akan bunyi zzz. Itu bunyi tebuan. Zai besar tu tebuan. Tak, zai kecil tu lebah. Siratal ladzina. Kata tukar siratal ladzina. Out station. Out of service. Out tak boleh baca tu. Ustaz dekat Selangor dulu jadi apa ni, kerja dengan Jabatan Agama Islam Selangor. Tak, unit pendidikan JAIS Selangor. Tak, bawah guru-guru JAIS tu. Tak, kita yang interview. Tak, mari seorang ustaz, kita nak minta jadi guru kafar. Guru kafar. Mari sini. Baca Fatihah sekali. Tak. Awak minta maaf. Bagi tahu pepetat atau pepetat. Penolong pegawai tadbir agama daerah. Pepetat dia panggil. Tak? Jadi bagi tahu. Ustaz, Ana dah interview. Result tak? Out station. Kalau ustaz nak ambil, ustaz interview balik lah. Ana dah tolak lah. Tak, siapa merayu ustaz? Ustaz tolonglah ustaz. Kita sama Melayu ni ustaz. Nenek kau. Kita sama Melayu seorang Islam, tak tolonglah. Saya nak mengajar pun tahap satu, dia kata. Budak jajah satu, jajah dua, jajah tiga. Tak apalah ustaz. Salah sikit pun. Nenek kau, kata. Sorry lah, aku tak ambil. Dia ajar anak kita daripada kecil tu, jajah satu tu, sampai ke jajah enam tu, salah habis tu. Punca daripada dia. Daripada dia anak kita rosak teruk, baik aku tak ambil. Yang main-main. Nah, okey. Penutup. Nah, ketujuh kan. Siratal ladzina siratal ladzina an'am an'am an'an
am am. Kau ingat rimau ke apa? Am am. Walladzina am am. Lain macam pula kau ni. Kau ingat rimau ke apa? Siratal ladzina an'amta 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 alaihim ta'alaihim. Allah. Memang tak setuju angin sungguh baca gitu. Talladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin juga. Salah pun amin juga. Ada. Ustaz nak pesan satu ni. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ha. Kan kemah bunyi tu. Tajwid cukup, makhraj cukup, sifat cukup. Barulah rasa mau rasa giling kepala gitu. Ada. Tuan-tuan baca Quran, pernah tak rasa syok sendiri? Sedap juga aku baca ni. Ada. Salah, sedap juga baca. Syok sendiri dia panggil SS. Ni golongan SS, syok sendiri. Dengar. Ada. An'amta alaihim alaihim la alaihim alaihim ha bawahi ha tak jadi he. Tahu? Ha bawah bunyi hi. Kenapa bila baca jadi he? Ta'alaihim. Kenapa jadi him? Ini belajar dengan tukung mana pula ni? Siratal ladzina an'amta alaihim alaihim ghairil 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 ghairi ghairil maghdubi alaihim. Cerai. Ghairil tak kena makhraj tu. Kita boleh tahu tak betul tu. Itulah mulianya Quran, tuan-tuan. Tuan-tuan belajar Quran, dapat ilmu, mulianya Quran. Tuan-tuan tahu orang salah. Orang baca tu salah, dia tahu dah tu. Kita tak kenal dia pun. Dia baca Quran, tahu tak betul tu. Ha, tu hebatnya Quran ni. Nah, alaihim ghai gha ghai ghai ghairil magh ghairil magh ghairil maghdubi bu. Ini khilaf. Sebutan dha ni khilaf, tetapi jangan sampai cerai sangat. Ghairil maghbu, tu janganlah. Magdu, tu janganlah. Ghairil magdu, maghbu, janganlah. Nampak? Dia huruf istitalah daripada hujung sampai tepi ni lidah ni. Angkat naik ke gigi geraham atas kanan atau kiri. Ghairil maghdubi dhubi ghairil maghdubi alaihim. Letak pada makhraj lah. Tuan-tuan, kalau tuan-tuan dengar gini, tuan-tuan boleh faham ke? Sebab tu Quran ni, sebab ni tak boleh kuliah maghrib gini. Dia kena conteng. Kena lukis kepala tuan-tuan dekat whiteboard tu. Lukis kepala tuan-tuan, lukis lidah, lukis gigi. Tunjuk sini. Tu belajar. Ada. Okey, akhirnya waladdha waladdha. Adakhilah, sama ada tuan-tuan boleh buat belah kanan atau belah kiri. Ada orang boleh buat belah kanan. Ghairil maghdubi alaihim waladdha. Belah kanan. Ada orang boleh buat belah kiri. Ghairil maghdubi alaihim waladdha. Ada orang boleh buat dua-dua. Ada orang boleh buat dua-dua. Haji boleh buat dua-dua. Kanan saja, kiri saja. Kanan. Dah biasa buat kanan. Cuba buat, cuba ubah. Waladdha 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 waladdha. Latih sebut gitu. Biar bulat dha tu. Nah, dhalin, dha ada syaddah. Dhal ada syaddah tu. Syaddah tu, dia ada dua huruf tu, dia gantung. Dhalli li li tu ma'arid li sukun. Kalau tak nak baca dua pun boleh. Baca dua je. Napas pendek contoh. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Sah. Jangan waladdallin.
Ha, itu tak sah sebab dia tak jelas sifat dan makhrajnya. Ha, tak cukup, tak cukup dia punya harakat dua tu. Boleh eh? Ha, cukup nak tegur malam ni. Tak, lepas ni semua boleh jadi imam, boleh. Insya-Allah eh. Boleh eh? Boleh tak ni? Ha, lain macam je bunyi, cerah je. Insya-Allah. Insya-Allah tak apa bang. Jangan isyak rokok sudah. Ha, cukup eh? Ha, cukup kadar tu saja malam ni. Memang kuliah maghrib tak pernah dibuat orang. Tak? Ha, orang kuliah pakai kitab, kita pakai. Ha, tak apalah, untuk kebaikan bersama. Ha, insya-Allah tuan-tuan eh boleh ubah. Ha, jadi kita tangguh dulu kuliah maghrib kita malam ni dengan bacaan tasbih kafarah dan suratil as. Dan tutup dengan doa penutup. Subhanakallahumma wa bihamdika syahadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa natubu ilaih. Wal asr, innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rahamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma zakkirna minhuma nusina wa 'allimna minhuma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjata ya rabbal alamin. Allahumma ij'al alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Sallallahu 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. تقبل الله منا ومنكم.